Selamat kembali. Ting. Saya lah Mary. Hari ini kita mau continue main Shopee Candy. Jom kita teruskan. Oh, nasib sudah start. Hari ini saya mau main 82 level. Jom kita main. Nasib baik lah. Okey, kali ini ialah 32 bubbles. Senang je. Cubakan pecah bahagian bawah yang ada batangnya. Bahagian bawah batang ini kita perlu pecahkan. So kita akan bubble, kita akan masuk bahagian bubble sini. Okey, kita ada empat lagi. Aku tak boleh. Oh, sebab tak boleh, dia tiada stop. Last kali. Mari kita masukkan ni. Great. Yeay. Awesome. Good. Level complete. Ya, dua bintang saja. Good. Well done. Next level please. Kita masuk ke level 83. Jom. Okay, kita punya goal ialah mau 8 biji yang hijau. Candy yang hijau ya. So kita kena pecahkan. Dari bahagian sini ada 2.
kalau boleh kita pecahkan ini candy ini. So dia ada 9 bahagian yang terus pecah. Okey dah. Okey, ini pun boleh. Kenapa dia macam ni? Kita cantumkan ini berdua. Adakah kita akan menang? Kita pecahkan satu persatu. Ada tengok satu. Great.
kita play lagi satu kali. Mesti don't give up, kita mau teruskan kita punya game. Cara cheatnya. Saya terguna koin. Perfect. Kalau ada koin, pasti guna.
kita teruskan. Oh, susah tu, level tu memang susah. Tapi boleh, boleh berjaya pun. Ha, ni ialah semua bubble 54 bubble. Great. Good. Do
kumusta? Jom kita teruskan. Go kita sebelas jeli. Lagi. Tengok malam ini kita boleh menang berapa level? Well done. 86. Cuk. We can spread chocolate if you don't eliminate it, then it will spread around. Kata mau cepat-cepat pecahkan. Jom kita tengok apa benda tu. Ini the chocolate stop to spreading. Okay, so kita pecahkan. Great!
lagi satu. Saya akan menang. Tak mengapa. Bermain lagi. Jangan bazir dulu ya. Sampai di sini saja channel saya. Kita jumpa di lain episode. Jumpa lagi. So summary kita ya. Ni 8 per 3. Kita masuk 3 level.
apa, masa boleh tunggu. Okey, jangan membazir duit tau, jangan membazir coin tau ya. Berusaha tanpa kejayaan, kita akan menang punya. Jumpa lagi, bye bye.